Hai semua. So hari ini kita akan melihat soalan yang ditanyakan berkaitan dengan bab cahaya. Okay. So hari ini kita melihat soalan berkaitan dengan kanta. So kita cuba baca dulu soalan dia. A small bulb is at a distance of 1.6 meter. Okay. From the screen, okay, 1.6 meter bersamaan 160 cm. Okay. And thin convex lens with a focal length of 30 cm. So ini adalah titik fokus F 30 cm placed between the bulb and screen. Determine the position of convex lens that can produce a sharp image on the screen. So dia nak image tu terbentuk di screen. So tanpa kita perlu menggerakkan screen dan tanpa kita perlu menggerakkan bulb mentol. So where is the position of the lens? Okay. So itu dia punya soalan. So step number 1, sentiasa kita highlight dulu keyword. Okay, so keyword dia adalah small bulb, distance 1.6, convex lens. Okay, ni penting, convex lens. Focal length dia, F dia adalah 30 cm. Okay, and dia minta determine two position. Kat mana dua kedudukan? Kalau letak lens ni, letak kanta ni, it will produce a sharp image. Akan hasilkan image yang tajam, maksudnya jelas di screen. Tanpa perlu kita alih screen ataupun mentol. Okay, so yang pertama kita perlu memahami bila kita ada convex lens ataupun kanta cembung, right? Perkara pertama yang kita kena tahu berkaitan dengan kanta cembung adalah characteristic of image. Ciri-ciri image dia do depend on the position of object. Okay. Ciri-ciri image yang terbentuk bergantung di mana objek berada. Okay, di mana objek berada. So ada 5 kedudukan yang perlu kita ingat. Okay, boleh tonton video yang sebelum-sebelum ini berkaitan dengan characteristic of image, ciri-ciri image. Cikgu tuliskan di sini F, cikgu tandakan semula F dan 2F. 2F tu maksudnya 2 kali F. So dia jadi 60. Okay, 5 kedudukan tu adalah jika di belakang, okay, di 2F, in between, di antara, depan, okay, 5 kedudukan. So apa yang perlu kita ingat, 5 kedudukan ni adalah ini image dia read, real, inverted and diminished. Kalau bahasa Melayunya NSK, nyata, songsang, kecil. Kalau di 2F, image yang terbentuk nanti, okay, bagi image yang terbentuk di belakang ni, okay, di sini nanti image, okay, image yang terbentuk di sini, image-nya akan menjadi real, inverted and same size, nyata, songsang, sama size. Okay, ni nyata, songsang, besar, okay, real, inverted and magnify. Okay, dua yang depan, virtual, upright, magnify, infinity, virtual, upright, magnify. Right. So kenapa penting untuk kita tahu? Sebab bila dia kata image yang tajam, bermaksud image tu terbentuk di belakang sini. Okay, di belakang sinilah. Maknanya akan terbentuk di screen. So untuk image yang terbentuk di screen adalah image-image yang kita katakan nyata. Okay, image yang terbentuk di screen nanti hanyalah image yang nyata. So kita ada 3 kedudukan yang mana boleh menghasilkan image yang nyata or it will produce a real image. So 3 kedudukan yang belakang. Cuma antara 3 kedudukan tu, yang mana boleh menghasilkan jarak objek dan jarak image sejauh 160. Okey, sejauh 160. Di mana kita letak kanta lens tu, kita letak kanta, nanti objek dia, jarak objek tu bermaksud jarak mentol dan kanta, itu kita panggil jarak objek. Dari kanta sampai ke screen, itu kita panggil jarak image. So di mana dua kedudukan yang boleh menghasilkan keadaan ini. Okay. So kita ada formula. Formula dia untuk yang menghubung kaitkan antara focal length, titik fokus, U, object distance, okay, jarak objek, dan juga satu lagi V, jarak image, image distance. Okay. So and then ni F ni adalah focal length, panjang fokus.
Okey. Tiga-tiga ni dikaitkan dengan satu formula iaitu 1/f adalah sama dengan 1 jarak objek tambah 1 jarak image. Okey, so cikgu recap balik. Contohnya, okay, ni F, yang ni 2F. Okey, so sini F, sini 2F. Cikgu recap balik tiga kedudukan yang kita cerita tadi. Kalau di belakang ni, cikgu letak warna purple, image dia nanti akan jadi di sini lebih kecil. Okey. So kalau objek di 2F, oops, besar pula. Okey, kalau objek di 2F, nanti image-nya sama size, so image-nya akan berada di 2F juga. Okay, and satu lagi, kalaulah objeknya berada di antara, image ni akan jadi belakang dan lebih besar. Ni yang kita cerita tadi, real inverted magnify, real inverted same size. Okay, yang ini pula real inverted diminish. Okay, nyata songsang kecil, nyata songsang sama size, nyata songsang besar. Okay, dia minta mana dua kedudukan yang boleh menghasilkan image yang tajam. Right. So yang kita kena tolak adalah bila objek berada di 2F. Kenapa? Sebab kalau ia berada di 2F, okay, kita buat kat sini. Kalau objek berada di 2F, contohnya, cikgu tandakan pakai warna purple lah. Okay, objek berada di 2F. Kat mana image dia? Image dia nanti 2F. So, apa jarak ni? So jarak ni 60, 60 baru. Sini 60 cm. Sini 60 cm. So ni jarak objek. Okay, jarak objek. Jarak dari objek sehingga ke kantar. Ini V, jarak image. So kalau kita jumlahkan, U campur V itu baru 120 cm. Tak sampai. Sebab jarak daripada bulb tu sampai ke skrin adalah 160. So kalau kita letak dekat 2F, tak boleh. Maknanya kedudukan di 2F bukanlah jawapannya. Sebab kalau kedudukan 2F, nanti image tu terbentuk memerlukan hanya 120 cm. Tak perlukan 160 cm. Okay, jadi macam mana kita nak dapat 160 cm? Okay, so kita cerita kat sini. So untuk mendapatkan 160 cm jarak objek, ini jarak objek U, ini adalah V jarak image. Okay. So untuk mendapatkan jarak objek dan image 160, jarak objek perlu diletakkan pada 40 cm. So 40 cm bermaksud objek ini is in between di antara 2F dan F, sebab 2F dia dekat 60. Okay, so di antara 2F dan F. So image dia akan jadi 120 cm. Okay, so panjang fokus dia adalah 30 cm. Macam ni cikgu tahu? Okay, contoh, katalah cikgu tak tahu yang ni. Cikgu tak tahu yang ni. Cikgu tak tahu ni berapa. So kita boleh cari 1/f, 1/u plus 1/v, 1/30, 1/40 campur 1/v, so 1/30 tolak 1/40 sama dengan 1/v. So bila kita tekan, kita akan dapat 1/120, 1/v, so v 120. Okay. Sentimeter. And kalau kita campurkan jarak objek, which is U, and image distance, jarak image, kita dapat nilai 160. Okay, 160. So maknanya kedudukan yang kita boleh letak adalah objek berada di antara 2F dan F. Seterusnya kita boleh juga letak terbalik. Bermaksud objek berada jauh
dari 2F. Okay, yang kita kata tadi image dia akan jadi read, real inverted diminish, nyata, songsang dan kecil. Okay. So sama juga U-nya adalah 120, panjang fokus adalah 30, berapa jarak image? So 1 per F, 1 per U plus 1 per V, 1 per 30, 1 per 120 campur 1 per V. So kita akan dapat V dia bersamaan dengan 1 per V 40. So V adalah 40 cm. Okay, cm silap sikit guys tu. Sentimeter. Okay, so ini kedudukan yang kedua, jauh daripada 2F. So bila ditanyakan soalan tadi, tentukan dua kedudukan yang boleh menghasilkan image yang tajam adalah satu, apabila berada di belakang 2F, jauh dari 2F, image-nya nanti akan terbentuk di skrin lebih kecil. So maknanya image nanti akan terbalik, so mentol ni akan terbalik lah. Dan lebih kecil. Okay. Yang satu lagi, mentol terbalik, cahaya tu terbalik lebih besar. Okay, lebih besar. Alright. So itu dua kedudukan. Okay. So tambahan untuk yang ini adalah kalau kita nak melukis. Okay. So ini adalah contoh untuk gambar rajah sinar bagi objek yang berada di 40 cm di hadapan kanta. Maknanya objek berada di berhampiran dengan 2F di antara 2F dan F. So kita boleh nampak dekat sini, cikgu tunjukkan kat sini ni image yang terbentuk. Okay, so image terbentuk itu anak panahnya ke bawah. Okay, tadi ke atas. Ke bawah bermaksud songsang, inverted. Kawan songsang real, nyata. And size dia tadi objek memerlukan tingginya satu kotak, image kat sini. So kita akan dapat ini magnify, besar. Okay, magnify. Balik pula. Real inverted magnify, nyata songsang besar. Okay, atau satu lagi, ini contohnya bila objek berada di ini F, yang ini adalah 2F, so berada jauh dari 2F, so image-nya semakin kecil, ni image-nya tadi kecil, sebab objeknya tinggi, ni objek yang tinggi, so image-nya kecil, and then kita tengok pula dia songsang ke bawah and kawan songsang nyata, so bahasa Inggerisnya real inverted and diminished. Alright, so cuba tanda simbol kanta. Okey, itulah sahaja untuk penerangan berkaitan dengan soalan ini. Right. So cikgu recap balik. Kenapa kita tak boleh ambil F dan kurang dari F? Sebab image-nya adalah virtual ataupun image-nya adalah maya. So bila kita nak hasilkan image yang tajam di skrin, kita kena ambil image yang nyata. Image yang boleh dipancarkan ke skrin adalah image yang nyata. So image nyata ada 3. So yang mana kita boleh ambil? Kita tak boleh ambil 2F sebab 2F ni sama size dan image ni nanti akan terbentuk di contohnya di sini. Kalau objek di 60, image di 60, jaraknya baru 120. Kita nak mencari di mana kedudukan akan dapat 160. Jadi dua jawapan tersebut adalah bila diletakkan di belakang bila diletakkan di antara 2F dan F, dan juga bila objek diletakkan jauh daripada 2F. Right. So itu sahaja untuk hari ini. Okay, terima kasih kepada siapa yang sudi menonton. Kita boleh subscribe ke channel YouTube ni untuk dapatkan ataupun untuk tengok video yang lain, and boleh juga tekan butang loceng untuk notifikasi. Okay, so jumpa di video yang akan datang. Bye bye.